Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini saya ingin berkongsi tentang tadabbur surah Al-Fatihah. Jadi sedikit latar belakang surah Al-Fatihah. Surah ini diturunkan ketika zaman permulaan Islam disebarkan, iaitu zaman permulaan dakwah Islam disebarkan secara bersembunyi di Mekah. Dan surah ini diturunkan surah yang keempat selepas surah Al-Alaq, surah Al-Mudathir dan juga surah Al-Muzammil. Dan juga surah Al-Fatihah merupakan surah pertama yang diturunkan secara lengkap 7 ayat kepada Rasulullah SAW. Jika dibandingkan dengan surah Al-Alaq dan surah-surah sebelumnya, ayat-ayat yang diturunkan merupakan sebahagian daripada surah tersebut. Tapi Al-Fatihah merupakan surah pertama yang diturunkan secara lengkap kepada Rasulullah. Dan antara keistimewaan surah Al-Fatihah, surah Al-Fatihah mempunyai beberapa nama. Antaranya ialah Ummul Kitab, Fatihatul Kitab dan juga As-Sab'ul Thamani. As-Sab'ul Thamani ini bermaksud 7 ayat yang diulang-ulang. Jadi 7 ayat yang diulang-ulang ini merujuk kepada ayat yang surah Al-Fatihah yang kita baca dalam setiap solat dan menjadi rukun dalam setiap solat untuk kita membaca surah Al-Fatihah. Kemudian hakikat sebenar surah Al-Fatihah ini ialah surah Al-Fatihah merupakan satu doa yang sempurna yang diajarkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada manusia agar manusia memohon petunjuk dan hidayah daripadanya. Surah Al-Fatihah dapat dibahagikan kepada 4 bahagian. Jadi pada bahagian pertama ialah bermula daripada ayat 1 hingga ayat keempat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Jadi apakah yang Allah hendak sampaikan dalam bahagian pertama ini? Dalam bahagian pertama ini, Allah hendak mengajarkan kepada manusia adab-adab berdoa sebelum kita meminta kepadanya. Dan di dalam ayat-ayat ini, kita mengakui bahawa Allah SWT ialah sebagai Rabbul Alamin, penguasa sekalian alam. Ar-Rahman, Ar-Rahim, yang maha pemurah, yang maha penyayang. Maliki yaumiddin, dan juga yang menguasai hari pembalasan. Jadi di sini, Allah mengajar manusia, sebelum kita hendak berdoa, kita hendaklah memuji Allah. Dan cara-cara, salah satu cara untuk memuji Allah ialah dengan menggunakan nama-nama Allah yang indah, iaitu Asma Allahul Husna. Seterusnya kita pergi kepada bahagian kedua. Bahagian kedua ini mempunyai ayat kelima surah, iaitu Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Allah kami menyembah dan hanya kepada Allah kami memohon pertolongan. Jadi di sini kita menyatakan bahawa kelayakan hanya kepada Allah sahajalah tempat untuk kita menyembah, untuk kita memuji dan untuk kita memohon pertolongan. Setelah kita mempunyai kesedaran bahawa Allah Subhanahu Wa Taala ialah penguasa sekalian alam, Rabbul Alamin, manusia itu secara fitrah asalnya pasti akan merasakan bahawa mereka ini memerlukan pertolongan kepada Tuhan yang menciptakan mereka. Jadi di sini Allah menerangkan kelayakan kenapa manusia harus berdoa dan memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan bukan kepada yang lain. Seterusnya ialah bahagian ketiga surah Al-Fatihah, iaitu ayat ke-6 surah Al-Fatihah yang berbunyi Ihdinas siratal mustaqim, tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Jadi pada bahagian yang ketiga ini ialah terkandung mesej sebenar surah Al-Fatihah sendiri, iaitu hakikatnya ialah surah Al-Fatihah ialah satu doa yang kita pinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk ditunjukkan jalan yang lurus, iaitu jalan tauhid. Dan sesiapa yang melalui jalan ini pasti akan mendapat keridhaan Allah dan diberikan ganjaran syurga olehnya. Dan bahagian yang terakhir, iaitu bahagian keempat, ialah ayat terakhir surah Al-Fatihah, ayat yang ketujuh. Suratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jadi pada ayat yang ketujuh ini terkandung perincian serta keterangan apakah yang dimaksudkan dengan jalan yang lurus. Yakni maksud surah ini memberi makna jalan-jalan orang yang diberi nikmat kepadanya, bukan jalan orang yang dimurkai dan bukan juga jalan orang yang sesat. Jadi siratal mustaqim ini ialah jalan orang yang diberi nikmat oleh Allah Subhanahu Taala. Jadi bahagian keempat, iaitu bahagian terakhir surah Al-Fatihah, terdiri daripada ayat ketujuh dan ayat terakhir surah ini yang berbunyi Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Maksud
maksudnya ialah jalan-jalan orang yang engkau beri nikmat kepadanya, bukan jalan yang engkau murkai dan bukan juga jalan orang yang sesai. Jadi apakah maksud daripada ayat ketujuh ini? Di sini Allah menerangkan ciri-ciri orang yang mendapat petunjuk, orang yang mendapat jalan yang lurus ini. Dan ciri-ciri yang pertama ialah golongan orang yang diberi nikmat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi siapakah mereka yang diberi nikmat oleh Allah? Di sini Allah menerangkan di dalam surah An-Nisa ayat 69. Minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Golongan pertama ialah minan nabiyyin, iaitu para anbiya. Golongan kedua ialah golongan as-siddiqin, yang benar. Golongan ketiga ialah para syuhada. Dan golongan yang keempat ialah golongan orang yang soleh. Jadi inilah empat golongan yang diberi nikmat oleh Allah Subhanahu Taala. Dan ini juga memberi maksud tentang tafsir Al-Quran dengan Al-Quran, atau disebut tafsir Al-Quran bil-Quran, di mana ayat dalam surah Al-Fatihah ini maksudnya diberikan keterangan yang lain di dalam surah An-Nisa ayat 69, diberikan tafsir dan penjelasannya di dalam surah lain. Dan seterusnya kita pergi kepada perincian yang kedua, mereka perincian yang kedua tentang siratal mustaqim, iaitu ialah ghairil maghdubi alaihim, bukan jalan, bukan golongan mereka yang mendapat, yang dimurkai oleh Allah Subhanahu Taala. Jadi siapakah golongan yang dimurkai oleh Allah? Golongan yang dimurkai ini ialah golongan Yahudi. Dan seterusnya yang ketiga ialah waladdallin, dan bukan juga jalan orang-orang yang sesat. Dan orang-orang yang sesat di sini merujuk kepada orang-orang Nasrani ataupun orang-orang Kristian. Sebagai penutup, kita recap semula empat bahagian surah Al-Fatihah. Bahagian pertama ialah adab-adab serta puji-pujian bagi Allah Subhanahu Taala sebelum kita memulakan sesuatu doa, dengan kita menyebut asma Allahul Husna dalam doa-doa kita. Bahagian kedua menerangkan tentang kelayakan Allah Subhanahu Taala sebagai tempat kita memohon pertolongan dan tempat untuk kita menyembah. Dan bahagian ketiga ialah intipati surah itu sendiri, iaitu doa kita ihdinas siratal mustaqim, tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Dan bahagian terakhir, bahagian yang keempat, ialah tentang perincian siapakah mereka yang dapat melalui jalan yang lurus, serta siapakah golongan-golongan orang yang sesat dan siapakah golongan orang-orang yang dimurkai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dalam solat, selepas kita membaca surah Al-Fatihah, kita akan menyebutkan amin, yang bermaksud perkenankanlah, kerana ini bersesuaian dengan hakikat surah Al-Fatihah itu sendiri sebagai satu doa kita kepada Allah. Jadi kita berdoa, ya Allah, tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Adakah doa ini dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Jawapannya ya. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surah Al-Baqarah ayat kedua, zalikal kitabu la raiba fih hudal lil muttaqin. Inilah kitab yang tiada keraguan di dalamnya, petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Jadi Allah menjawab doa kita untuk diberi petunjuk dan jalan yang lurus dengan Allah Subhanahu Wa Taala memberi kita kitab Al-Quran daripada surah Al-Fatihah, Al-Baqarah sehingga ke surah An-Nas sebagai petunjuk dan panduan kita dalam kehidupan seharian. Serta kesinambungan daripada surah Al-Fatihah, di dalam ayat terakhir ada menyebutkan bahawa golongan-golongan orang yang dimurkai dan juga golongan-golongan orang yang sesat, yakni golongan orang Yahudi atau Bani Israel, dan kedua ialah golongan Kristian ataupun Nasrani. Jadi kesinambungan selepas surah Al-Fatihah ini ialah disusun dalam Al-Quran surah Al-Baqarah. Dalam surah Al-Baqarah banyak menceritakan tentang siapakah sebenarnya Bani Israel ini, apakah ciri-ciri mereka dan apakah kesalahan-kesalahan serta dosa-dosa yang telah mereka lakukan di sepanjang zaman, bermula daripada zaman Nabi Yaakob sehingga ke akhir zaman, sehingga ke Rasulullah SAW. Serta selepas surah Al-Baqarah disusun pula surah Ali Imran. Di dalam surah Ali Imran, Allah menceritakan tentang sikap-sikap orang Yahudi serta kesalahan-kesalahan yang mereka lakukan, serta juga kesesatan dan syirikan yang mereka lakukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi di sini Allah telah memberi kita panduan bahawa dua golongan ini janganlah harus kita ikuti, janganlah harus, sebaik-baiknya kita menjauhkan diri daripada mencontohi sikap-sikap mereka, kerana mereka ialah golongan yang dimurkai dan juga golongan yang sesat, serta golongan yang tidak dapat diberikan siratal mustaqim itu sendiri, iaitu jalan yang lurus. Jadi sekian saja daripada saya, tadabbur surah Al-Fatihah.
apa yang baik itu daripada Allah dan apa yang kurang itu daripada diri saya sendiri. Wallahu a'lam bishawab.